kalau masak sambal suka potong bawang bulat-bulat, pilih bulat-bulat. Lepas tu tak terlalu nipis. Asam keping, sekeping ya. Masukkan bawang putih dengan air yang dah tumbuk tadi. Kita tumis sampai dia naik bau. Ada bau tak? Ada bau tak? Bau. Letakkan cili mesin. Kemudian ni boleh simpan untuk ais. Letakkan bawang putih. Macam ni api kena kecil ya. Nak bagi sambal tu garing, betul-betul cili tu betul-betul masak. Kelia je dia dalam ni. Letakkan macam ni je gula, nak bagi sambal tu garing, dah warna dia cantik. Garam. Sikit ajinomoto, sebut rasa, okay, penambah perisa. Okay, okay. Api kena kecil ya. Kasih kacau lah, tak nak bagi dia apa, dia terap sebab kita buang gula tadi kan. Macam hari lah kalau buat sambal tumis saya tak letak air, saya tak cukup, saya suka sambal yang kering. Garam semua pun dah rasa. Kita letakkan bawang yang dah iris tadi. Saya suka letak kemudian sebab tak suka bawang tu terlampau lembik. Thank you.
boleh letak ayam. Dan daun kan. Okey, dah masak. Udah juga api.